Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. InsyaAllah hari ini kita sambung kembali pelajaran kita di dalam buku teks akhlak muka surat 36 pada topik sifat pemaaf. So kat sini sebelum Ustaz meneruskan pelajaran pada kali ini, Ustaz harap murid-murid pun boleh buka buku teks akhlak muka surat 36 untuk kita bincang bersama-sama. So kat sini ya, semua murid-murid semua, untuk topik sifat pemaaf ini Ustaz pecahkan kepada beberapa bahagian. Yang pertama info, yang kedua ciri-ciri sifat pemaaf, yang ketiga adalah cara-cara membina sifat pemaaf, dan yang keempat adalah kebaikan sifat pemaaf. Kita lihat satu persatu. Okey, dari segi info, pemaaf ialah satu sifat tidak menyimpan dendam, sedia memberi kemaafan dan sedia menerima kesalahan orang lain dengan hati yang ikhlas. Maksudnya dekat sini, seseorang yang mempunyai sifat pemaaf dalam dirinya, dia tidak akan suka berdendam dan sedia memberi kemaafan serta sedia menerima kesalahan orang lain dengan hati yang ikhlas. So, slide seterusnya adalah ciri-ciri sifat pemaaf. Tidak berdendam. Yang pertama adalah tidak berdendam. Sebagai contohlah di dalam kelas, kita ada kawan-kawan dalam kelas yang mana ada salah seorang daripada kawan kita tersebut suka mengejek. Tapi murid-murid tidak membalas ejekan tersebut. Murid-murid membiarkan saja kawan kita mengejek. Dan itu adalah ciri sifat pemaaf, yang mana murid-murid tidak membalas ataupun tidak berdendam dengan ejekan tersebut. Dan yang kedua adalah ikhlas dalam perbuatan dan tutur kata. Yang ketiga adalah sedia memberi kemaafan dan menerima kesalahan orang lain. Dan slide yang seterusnya adalah cara-cara membina sifat pemaaf. Yang pertama, kita kena sentiasa mengingati Allah Subhanahu Wa Taala. Dan yang kedua, belajar memaafkan orang lain. Dan yang ketiga, bersih hati dan rendah diri. Maksudnya dekat sini murid-murid, setiap seseorang ataupun setiap kawan kita ada kekurangan dan ada kelebihan. Dan kekurangan tersebut boleh diisi dengan kelebihan yang kita ada. Jelas ya setakat ni? Okey. Dan slide yang seterusnya adalah kebaikan sifat pemaaf. Di antara kebaikan sifat pemaaf, yang pertama, mengelakkan pergaduhan. Mengelakkan daripada terjadinya pergaduhan. Sebagai contoh situasi dalam kelas tadi, yang mana apabila kawan kita mengejek kita, kita tidak membalas ejekan tersebut, kita hanya berdiam saja. Secara langsung perbuatan kita tersebut telah mengelakkan daripada terjadinya pergaduhan. Dan yang kedua, mengeratkan hubungan. Yang ketiga, mencegah berlakunya permusuhan. Dan yang keempat, disayangi oleh rakan. Apabila kita mempunyai sifat pemaaf tersebut, rakan-rakan ataupun keluarga kita ataupun masyarakat juga akan menyayangi diri kita. Dan slide yang seterusnya adalah keburukan tidak bersifat pemaaf, yang mana apabila kita tidak mempunyai sifat pemaaf dalam diri kita, keburukan yang kita akan dapat adalah yang pertama, dibenci oleh Allah Subhanahu Wa Taala, dan yang kedua, tidak disukai oleh rakan. Sebagai contoh, apabila kawan yang mengejek tadi kita balas dengan ejekan, tapi kita tidak memaafkan, secara automatik
kawan kita tidak akan menyukai kita. Kerana apa? Kita tidak memaafkan kawan kita yang mengejek kita. Dan yang ketiga, keburukan tidak bersifat pemaaf adalah tidak layak untuk dijadikan pemimpin. Dan yang keempat adalah apabila kita tidak ada sifat pemaaf dalam diri kita, keburukan yang kita akan dapat adalah akan menanam sifat pentingkan diri sendiri, yang mana kita tidak akan ada sifat rasa ingin tolong kawan-kawan kita, tapi yang ada adalah kita hanya mementingkan diri sendiri sahaja. So, jadi dekat sinilah murid-murid semua, cukup sampai di sini pelajaran pada kali ini. Ustaz harap apa yang Ustaz ajar pada kali ini ataupun apa yang Ustaz kongsikan kepada murid-murid boleh faham. Dan selebihnya, ya murid-murid semua, Ustaz harap pelajaran pada kali ini tidak hanya terhenti dekat sini saja. Ustaz nak sangat dan harap sangat murid-murid semua ambil masa sedikit untuk ulang kaji kembali pelajaran apa yang kita belajar pada hari ini ataupun pada pelajaran yang sebelumnya. So, kat sini murid-murid semua, cukup sampai di sini saja untuk kali ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.